Hari ni dalam episod Kecap Makan Tak Boleh Brain, kita nak perah konten daripada Family Mart. Dah lama kita tak buat video dan review makanan-makanan di Family Mart. Jadi hari ni kita ada Yame Matcha, iaitu aiskrim waffle. Ui, zaman aku makan aiskrim waffle ni mah. Nama yang apa? Buy aiskrim tu. Ingat tak? Buy aiskrim. Ah, ha, dia jual aiskrim waffle. Tak pernah makan. Ui, rugi boy, rugi boy. Jadi untuk aiskrim yang besar ni berapa ringgit dia ni? RM7 guys, RM7. Ah, ha, inilah dia rupa waffle dia tu. Yang mana dekat dalam dia ni ada aiskrim. Ui, baik boy. Baik boy. So sekarang ni kita nak try makan. Nah, Daniel. Eh, jangan tiru aksi ni eh. Right, bismillahirrahmanirrahim. Kita nak try makan aiskrim waffle. Bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap sedap lah kan. Hmm. Dia punya roti ni, aku panggil roti yang lembek. Dia tak, biasa yang kita makan tu mah, dia macam biskut tau, crunchy kat luar kan, tengah-tengah dekat situ lembut. Yang ni totally soft lah. Hmm. Dia macam kau gigit kertas tau tak? Tahu tak? Tak pernah gigit kertas. Kau tak pernah gigit kertas? Cikgu sekolah kau tak pernah hukum kau gigit kertas? Nampak sangat amal budak skema sekolah. So dia punya waffle tu sangat nipis. So bila korang gigit, dia rasa macam satu tekstur yang macam mana cakap, tekstur tak seronok lah, tak seronok lah. Sebab aku expect dia macam krak, hu, syok lah makan, crunchy kan, macam biasa kita makan aiskrim waffle tu kan. Tapi ini pada aku okey lah, not so bad. Tapi untuk harga RM7 tu, untuk dapat aiskrim yang macam ni, pada aku macam mahal sangat. RM5 okey lagi kot. Dia punya aiskrim macam ni memang terbaik. Aku rasa dia pakai aiskrim sama yang dia jual tu mah. Sedap gila dia. RM7 sana. Sebaik sedap. Kalau tak sedap ni, aku dah pijak lah sini tu lah. Kau tahu tak mah, Family Mart ni merupakan tempat yang paling low class awet-awet hipster ni boleh pergi lah. Kau faham tak? Cinggir. Ha, dia orang nak makan benda yang kita panggil apa, yang macam ui, lain daripada lain lah. Japanese food konon eh. Pergi mana? Family Mart lah. Dia kalau upper class, dia pergi Jepun terus. Macam Amar pergi Jepun, baru dia makan makanan Jepun kan. Tapi kalau korang tak mampu ke Jepun, nak rasa makanan-makanan Jepun, Family Mart. Bukan Sushi King eh. Jadi kalau korang dah lama tak makan aiskrim waffle dan teringin nak makan aiskrim waffle yang sedap, boleh try ni. Apa nama tadi? Kimi Hime? Yame Matcha. Yame Matcha. Kimi Hime tu betik goreng. Alright guys. Jadi dengan berbekalkan RM7 daripada poket Daniel, dapat Kimi Hime apa? Yame Matcha ice cream waffle, yang mana waffle dia nipis dan ice cream dalam tu tebal, sedap. Apa lagi kau nak? Kau makan je lah boy. Rasa macam ni mah. Rasa macam Kimi Hime.